Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama saya Suarin Shah dalam Berita Pagi Sabah edisi Khamis 20 Jun 2024. Jabatan Air Negeri Sabah diarah menggunakan undang-undang bawah bidang kuasanya bagi membawa pesalah curi air ke mahkamah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jin berkata, pesalah-pesalah berkenaan perlu ditangkap dan didakwa di mahkamah. Tindakan tegas itu penting kerana kegiatan penyambungan haram dikenalpasti sebagai punca utama 60% air tidak berhasil di Sabah. Bercakap dalam mesyuarat pasca Kabinet Jabatan Ketua Menteri di Kota Kinabalu, Datu Haji Ji memberitahu Kabinet Negeri telah memanggil Jabatan Air untuk taklimat susulan demonstrasi sekumpulan individu termasuk pelajar UMS yang menuntut isu itu diselesaikan. Dalam tempoh dua bulan ini, UMS hanya mengalami gangguan bekalan air sehari atau dua hari akibat paip pecah. Setiap hari, 4 hingga 5 juta liter air dibekalkan ke UMS, ditambah dengan tiub telaga yang boleh membekalkan 1 juta liter air sehari. Bagaimanapun, bekalan air semakin berkurangan disebabkan banyak sambungan haram dikesan dari lima perkampungan sehingga ke UMS. Ketua Menteri memberi jaminan kerajaan negeri akan membekalkan air dengan melaksanakan pelbagai usaha. Ini termasuk mempercepat operasi loji rawatan air Telibong 2 yang kini telah siap dan hanya menunggu pemasangan paip air. Apabila siap ia akan menyediakan tambahan 160 juta liter sehari untuk menampung bahagian utara termasuk UMS dan kawasan sekitar. Selain itu, kerja-kerja meningkatkan bekalan air di bahagian selatan pantai barat yang memberi manfaat penduduk di Papar, Lokawi dan Putatan telah bermula 8 bulan lalu dan dijangka siap menjelang 2026. Pengusaha makanan dan minuman di negeri ini disaran menyertai inisiatif Menu Rahma yang diperkenalkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN. Pengusaha yang berdaftar layak menerima kad diskaun khas Menu Rahma untuk mendapatkan stok barangan keperluan pada harga lebih rendah. Pengarah KPDN Negeri Sabah, George Abbas turut menggalakkan lebih banyak pemain industri menjadi rakan strategik bagi menyokong inisiatif kad diskaun khas menu rahmah. Di Sabah ni setakat ni ada 144 pengusaha yang turut serta. Jadi kita saya jemput lebih banyak lagi lah lebih ramai pengusaha untuk untuk berdaftar, mendaftar dengan kita. Sebab yang saya nyatakan tadi itu berdaftar. Mungkin ada juga yang buat menu rahmah lima ringgit ke bawah tapi dia tidak daftar dengan kita. Jadi kita galakkan daftar. Beliau berkata demikian selepas segmen Rahma itu berkat bersama Sabah FM di Kota Kinabalu. Mengenai program jualan Rahma PJR, George memaklumkan lebih 300 PJR telah dilaksanakan di seluruh negeri Sabah. Program yang menawarkan penjimatan harga barangan sehingga 30% lebih murah ini akan diteruskan sehingga hujung tahun ini. Kegiatan penyelewengan minyak diesel bersubsidi berjaya ditumpaskan menerusi Ops Steris 3.0 dalam satu serbuan di sebuah stor tidak bernombor di Jalan Sinsan Pasir Putih Tawau semalam. Serbuan dilakukan sepasukan pegawai penguat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup (KPDN) Sabah itu berjaya merampas dan menyita 4000 liter diesel dalam 18 unit drum dan sebuah tangki trailer berkapasiti 20000 liter. Turut ditahan seorang lelaki tempatan dipercayai penjaga stor. Pengarah KPDN Sabah, Joji Abbas dalam satu kenyataan berkata, beberapa barangan lain turut dirampas termasuk sebuah kenderaan, mesin pam minyak dan tangki fiber dengan jumlah keseluruhan rampasan bernilai RM104,500. Hasil risikan awal, premis tersebut tidak mempunyai sebarang dokumen dan lesen sah untuk menyimpan diesel di lokasi berkenaan kes disiasat mengikut Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 kerana memiliki barangan kawalan dengan tujuan melakukan kesalahan. Tindakan tegas akan dikenakan terhadap peruncit dan pasaraya di daerah Sandakan yang gagal mematuhi arahan menurunkan harga telur bermula hari ini. Penurunan harga telur sebanyak 3 sen ini melibatkan telur grade A, B dan C. Bercakap kepada media, Ketua Pegawai Penguat Kuasa KPDN Sandakan Azdi Zukri John menggalakkan pengguna membeli bekalan telur di pasaraya berbanding premis luar. Sebenarnya peniaga-peniaga yang kaki lima ini mengambil bekalan sendiri daripada Tawau. Kebanyakan daripada daerah Tawau lah dan juga daerah, -daerah uh, lain daripada Sandakan. Jadi mungkin kos yang mereka tanggung sendiri, jadi itulah harga itu menjadi mahal. Dan kita akan uh, melihat kembali cara ini dan kita cuba uh, mencari jalan penyelesaianlah. Setakat ini bekalan telur bagi daerah Sandakan adalah mencukupi dan dipasarkan mengikut harga ditetapkan. Terdahulu Asdi memantau harga telur di ladang penternakan ayam penelur Batu 19 Sandakan. 40 agensi akan menyertai program Borneo Ultra Ocean Cleanup Siri 3 2024. Anjuran Markas Angkatan Kapal Selam dan Skuadron Kapal Selam Pertama TLDM pada 22 Jun ini. Program melibatkan pembersihan pantai dan kawasan laut di Taman Awam Teluk Likas, Taman Laut Tunku Abdul Rahman dan Pulau Sepanggar. Pegawai Pemerintah TLDM Komander Syahrul Adi Norbasha berkata, aktiviti pembersihan itu bakal direkodkan dalam Malaysia Book of Record MBR. Kami dapati, uh, kami rasa the diving spot di Sabah ni yang paling cantik lah. Jadi bila uh, tengok uh, pencemaran yang berlaku di persekitaran ini kami rasa agak orang kata uh, membimbangkan lah sekiranya tidak ada tindakan yang diambil untuk uh, actually menangani masalah inilah. Syahrul berkata demikian selepas segmen ekspresi di Sabah FM Kota Kinabalu. Beliau berharap program berkenaan dapat mendidik sekaligus meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai kepentingan penjagaan kebersihan kawasan laut yang merupakan salah satu produk pelancongan Sabah. Tiga ekor lembu dikorbankan ahli Jawatan Kuasa Masjid At-Takwa Kementerian Komunikasi sempena, sempena sambutan Hari Raya Aidil Adha tahun ini. Program berkenaan turut disertai pengarah penyiaran Sabah Salma Hashim. Program diadakan setiap tahun ini antara lain bertujuan mengimarahkan ibadah korban sekaligus mengeratkan silaturahim sesama insan. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Masjid Atawa, At terutama kepada pengurus masjid, mengadakan satu tazkirah, which is satu kelainan lah yang tidak pernah dibuat sebelum ini, tazkirah semasa melapah. Ini alhamdulillah untuk mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu SWT. Sudah tentu menjadi suatu amalan kita dari tahun ke tahun dan ini juga memupuk semangat muhibah, semangat perpaduan selain daripada erti pengorbanan erti ibadah korban itu sendiri daging korban diagihkan kepada golongan asnaf di sekitar ibu negeri Empat karya dipamerkan sempena pameran Adikarya 2024 yang berlangsung di Akademi Seni dan Teknologi Kreatif ASTIF Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu. Pameran tiga hari bermula semalam bertujuan memberi peluang kepada pelajar menghasilkan karya berdasarkan idea atau penyelidikan bagi menyumbang dalam bidang penulisan. Bercakap kepada RTM penyelaras pameran Adikarya 2024 Dr Nor Suhaila Sulaiman berkata pameran ini juga adalah peluang terbaik pelajar untuk menghasilkan karya berkualiti setanding karya penulis luar Dengan adanya Adikarya ia memberi satu platform kepada pelajar-pelajar Astif untuk mengembangkan bakat dan kualiti penulisan di mana saya berharap Pelajar pelajar aktif dapat uh, mendapat tempat dalam penulisan khususnya sebagai pelapis muda di Borneo. Bagi pelajar, pameran ini adalah peluang bagi mereka untuk mengaplikasi sekaligus mengembangkan kemahiran penulisan mengenai cerita-cerita uh, tentang uh, pelajar yang di Universiti Malaysia Sabah lah. Uh, kebanyakan cerita saya ni dia lebih kurang uh, pengalaman sendirilah. Pengalaman saya sepanjang belajar di Universiti Malaysia Sabah. Novel saya ini menceritakan tentang penyakit mental yang bernama DID ataupun Dissociative Identity Disorder. Jadi pelajar-pelajar junior ataupun tahun dua akan datang boleh mengambil inspirasi daripada pameran yang kami adakan. Jadi saya berharap agar adik karya tahun ini memberi berkat dan menjadi teladan baik kepada pelajar-pelajar major penulisan akan datang. Pameran Adikarya merupakan projek tahun akhir pelajar kluster penulisan melibatkan penghasilan karya akademik atau kreatif. Baik paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah kali ini menyusul selepas ini berita pagi Sarawak dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka.